mereka tetap melalui jambatan ini, dan kehidupan orang kampung di sana adalah petani dan juga nelayan-nelayan kecil. Jadi kalau mereka tidak boleh limpas di jambatan ini, tidak yang kereta sanggup untuk limpas, bagaimana orang kampung ini menjual tanaman-tanaman, hasil tanam-tanaman dan juga hasil laut di kampung ini, sebab kehidupan mereka adalah petani dan nelayan kecil. Oke guys, saya tadi video itu dipost pada 1 bulan lebih yang lalu, dan apa yang saya mau cerita di sini guys, jambatan ini dari tahun lepas lagi, dari 2022, dan saya rasa bukan dari 2022 lagi keuzuran jambatan ini, tapi sekarang ini jambatan memang terlalu uzur guys, memang terlalu uzur sudah. Jangan cakap kereta besar lah, motosikal pun mungkin suatu hari kan, saya takut dan ada masalah kemalangan di jalan raya itu, macam jatuh atau apa kalau jambatan itu tiba-tiba roboh, ataupun tayar kereta masuk di celah-celah yang papan dia sudah buruk tuh. Jadi di sini apa yang saya mau ceritakan di sini, saya mau kongsikan kepada rakan-rakan, mengikut penerangan yang dibagi oleh yang berkuasa lah, sebab dia yang dipertanggungjawab, dia bilang, tapi saya tidak tahu pula yang dia yang dipertanggungjawabkan benda ini. Jadi saya tengok di sana kan apa yang dia cakap, peruntukan tidak cukup. Jadi macam mana N5 Matunggung ini peruntukan dia tidak cukup? Saya harap kalau YB ke siapa-siapa yang berkenan yang nampak pos ni, betulkah peruntukan itu tidak cukup atau macam mana? Kenapa sampai sekarang jambatan itu masih belum dibuat, sedangkan semua barang-barang sudah diangkat dan diampai di dekat jambatan itu, sebab jambatan itu akan dibuat dengan segera. Dan saya tidak tahu daripada pihak Datuk Vetrom Bahanda ataupun daripada pihak Julita yang buat jambatan itu. Jadi bagi saya kan, saya sebagai YouTuber, saya hanya share kan apa yang saya sudah nampak. Jadi nampaknya ada beberapa hari kemudian semua peralatan yang untuk buat jambatan itu diangkat balik. Jadi hari ini saya tahu jawaban dia, sebab sahabat kita ini dia cakap dia yang dipertanggungjawabkan, dan tali tidak cukup besar, dengan maksudnya begitu kan, dia punya budget untuk buat jambatan ini tidak mencukupi. Jadi kerajaan yang bertanggung jawab projek itu biarlah cukup budget dia. Coba kita tengok ulasan yang dibagi oleh kita punya rakan ini, dan kamu sendiri nilailah. Saya hanya buat video ini, dan rakyat di bahagian N5 Matunggung ini sendiri yang nilaikan video ini, nilaikan jawaban daripada kita punya pemimpin kampung ini. Oke guys, teruskan. Oke guys, di sini ada satu postingan, yaitu dia punya post macam ni. Jalan JKR dari Kampung Nangaran, Lotong, Tinukadan, Teguh Amal Darat, Teguh Amal Laut sukar dilalui kendaraan kecil walaupun musim kemarau. Masa musim hujan yang berlalu, banyak lubang parit akibat hakisan kerjasama semua pihak, terutamanya JKR, supaya jalan tersebut boleh dibaiki dengan kadar segera di musim kemarau. Tiada lagi alasan tidak dapat dibuat kerana musim hujan. Jadi di sini kita berterima kasih dengan sahabat kita ini, Jenis Dakiri, kerana dia post tentang masalah jalan raya. Okey, saya punya komen macam ni. Jambatan sungai laluan Kampung Teguh Amal dan Kampung Binufang pun teruk sangat sampai sekarang masih belum diambil perhatian lagi. Apa punya kerajaan yang berkuasa di sana tu, mau ada nyawa melayang kah baru ambil perhatian. Sorry lah dengan kata-kata ini ya, tapi ini memang sekedar saya bagi komen lah macam ni, sebab ada sudah barang-barang tu hari dihantar di jambatan tu, tapi saya tidak tahu kenapa tidak jadi buat. Okey guys, di sini dia balas komen saya. Untuk maklumat tuan mengenai jambatan, sudah dibagi bajet peruntukan menaik taraf kayu kesimin, dan saya dibagi tanggungjawab untuk melaksanakan kerja-kerja tersebut. Tetapi saya ambil kira semua pengurusan termasuk bahan diragui, sebab saiz tali gantungnya terlalu kecil, takut putus saya punya, terkapai-kapai jatuh di air masin. Dalam itu kalau musim air pasang, baru keadaan laut dan sungai ada buaya sudah itu. Di sini saya tidak berapa faham apa maksudnya tali gantung tu. Jadi
Rakan-rakan yang menonton video ini pandai-pandailah sendiri ya. Ambil pengertian tentang dia punya kata-kata ini. Okey, di sini saya jawab lagi. Jadi apa solusi kamu tentang hal ini sebagai pemimpin kampung tuan? Boleh bagi sikit penerangan kah sampai mana sudah projek ni? Takkanlah sampai ada orang mati di jambatan itu baru kerajaan buat. Di sini dia jawab lagi saya, perkara ini sedang diperhalusi. Masih dalam pertimbangan, harapan saya kepada semua pengguna jambatan tersebut supaya bersabar. Okey, di sini saya jawab lagi, bah kami orang awam di kampung itu sedang menunggu dan mengharapkan agar kerajaan yang berkuasa tidak ambil lewa kerana keselamatan orang kampung juga penting. Jadi di sini lagi saya ada cakap apa maksud tuan tali gantung itu, sebab jambatan itu adalah jambatan kayu dan besi. Di bahagian BM saya macam rasa confuse penerangan kamu ini. Terang-terang sudah jambatan tu bukan jambatan gantung, kenapa perlu ada kayu? Alah, sebenarnya kenapa perlu ada tali? Okey, harap-harap yang YB Julita atau Dato Vetrom turun pantau jambatan ini ya, sebelum ada nyawa melayang, sebab jambatan ini memang bahaya guys. Jadi di sini dia cakap, amu po kahawal ko suriban baladina ong paham nu ina ilaan nunu harate. Maksudnya aku paham sudah ni. Mungkin peruntukan yang dibagi oleh kerajaan ni kan terlalu kecil. Jadi di sini saya bagi bagi cadangan sedikit lah sama kerajaan yang berkuasa di bahagian N4 ni, N5 matunggung ni. Kalau bagi peruntukan tu jangan sampai tidak cukup lah. Kau tengok kita punya kawan cakap tali tidak cukup, lebih kurang begitulah. Tali tidak cukup besar. Okey, sampai di sini saja yang saya baca ya guys. Di sini ada lagi komen baru dia. Okey, kos tidak mencukupi memandang nilai ringgit terendah, harga keperluan mahal kecuali orang yang betul-betul pandai bajet. Ada pengetahuan ekonomi baru boleh buat semua. Pengguna harus bersabar sementara ada pelaksanaan yang lebih boleh daripada kita. Okey. Di sini saya sudah paham lah. Maksud dia punya tali itu ya, tali yang kecil tu. Maksudnya di sini dia punya budget tu tidak cukup lah. Di sini penerangan dia. Bukan, aku ingatkan jambatan ni kan, dia jambatan kayu ini kan dijadikan sebagai jambatan gantung. Okey guys, begitulah ceritanya tentang kami punya berbalas-balas komen di dalam Facebook tu. Dan rakan-rakan yang menonton video ini, kalau suka video ini jangan lupa like, komen dan subscribe. Paling penting anda kena subscribe supaya anda tidak akan terlepas setiap perkongsian saya di dalam saya punya channel ini. Okay guys, thank you.